Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Ahli perniagaan serah dokumen berkaitan dana judi PN kepada SPRM. Seorang ahli perniagaan telah menyerahkan dokumen yang didakwa mengandungi bukti kaitan antara PN dengan syarikat perjudian kepada SPRM. Ia beberapa hari selepas kerajaan berkata SPRM belum membuka kertas siasatan berhubung dakwaan itu ekoran kekurangan bukti. Ahli perniagaan bernama Rashdan Yusuf itu ke ibu pejabat SPRM di Putrajaya hari ini dan dilaporkan di soal siasat selama kira-kira 3 jam. Maklumat yang saya ada disokong oleh dokumen tertentu. Saya serahkan kepada SPRM untuk menyiasat perkara itu, katanya seperti dipetik Free Malaysian Today. Rashdan, 52 tahun, menafikan ada kaitan dengan mana-mana parti politik atau NGO. Pada Desember lalu, Perdana Menteri Anwar Ibrahim membayangkan sebahagian dana yang digunakan PN dalam PRU15 adalah daripada syarikat perjudian yang terlibat dengan cabutan khas judi.